pada setiap tahun bila datangnya Zulqaidah sebahagian umat Islam mula berangkat dipanggil menuju ke Baitullahil Haram menunaikan ibadat dan solat di Masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam serta beri salam kepada baginda dari dekat menziarahi perkuburan Baqi' tengok tempat-tempat sejarah di Madinah, Uhud dan Quba. Kemudian kita langsung ke Makkah Al-Mukarramah untuk perhimpunan agung yang dipanggil oleh Allah Azza wa Jalla kita namakan perhimpunan ibadat haji ke Baitullahil Haram. Para jemaah sekalian, ibadat haji merupakan salah satu daripada rukun Islam yang lima. Ia diwajibkan ke atas umat manusia, umat Islam yang mampu melaksanakannya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah SWT telah meletakkan kewajipan haji bagi orang yang mampu. Apakah kemampuan? Apakah istita'ah? Iaitu mampu dari segi fizikalnya, sehat tubuh badan, lulus pemeriksaan kesihatan sehat kemampuan dari sudut keuangan boleh mampu mampu bayar harga naik haji sehat dari sudut mental dan pemikiran tambah zaman kita ini satu lagi nama dia kota haji kalau tak ada hok ni payah juga nak pergi haji Kecuali melalui jalan-jalan yang agak sukar dengan harga yang mahal ataupun melangkaui had keselamatan. Maka pada jemaah sekalian, insyaAllah dalam ringkasan khutbah ini ataupun khutbah yang ringkas ini, Ana akan cuba sebut beberapa perkara supaya tuan-tuan yang sudah haji bersyukur, yang belum haji bersedia. Para jemaah sekalian. Perjalanan haji bukanlah suatu perjalanan biasa. Ia merupakan perjalanan memenuhi undangan Allah untuk mengunjungi Baitullah. Wa'azdimu fin-nasi bil hajji karijala. Apabila Nabi Allah Ibrahim diperintahkan oleh Allah panggil orang setelah dia bina Kaabah, Ibrahim kata ya ayuhan nas innallaha qad ibtana lakum baitan fahuju wahai hamba-hamba Allah Allah telah bina sebuah rumah ibadat di Mekah ini datanglah kamu semua haji dengan makna qasada dengan makna menuju ke Baitullah Dalam perjalanan apabila kita sudah berniat mengerjakan haji atau umrah maka ungkapan yang sangat dituntut untuk kita ucapkan yang mengandungi makna yang besar untuk kita halafaskan dan mengandungi hikmah dan segala kandungannya untuk kita hayati iaitulah dia panggil lafaz talbiyah labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mul la syarika lak aku menyahut serangmu ya allah aku menerima undanganmu ya allah aku datang menyahut panggilanmu ya allah mana panggilan? Tadi ayat yang saya baca Bila Ibrahim panggil orang Allah perintahkan Ibrahim Ya Ibrahim panggil manusia kerja haji Setelah dibina Kaabah Ibrahim kata Ya Rabbi walam yablur sawti Suara saya setakat ni je Macam mana orang nak dengar Allah SWT perintahkan Innama alaikal nida wa alainal balaq Allah kata mu panggil je Ibrahim Aku sampaikan Alhamdulillah seruan haji sampai ke sampai ke saat ini sudah berapa ribu tahun dan akan berterusan selagi uh, belum kiamat maka kerana itulah bila kita pergi kita niat ya ihram haji atau umrah kita mula dengan talbiah Allahumma labaik kami datang menyahut seruan muni Allah ketika itu para jemaah haji yang memahami makna bacaan ini yang menyedari isi kandungan panggilan ini mereka akan menggigil ketah kata orang sebab kita datang menyahut seruan Allah Azza wa Jalla <tutup> labbaik Allahumma labbaik karena itu diceritakan para ulama salafus salih bila sampai di mikat pucat muka orang kata ya imam labbaik Talbiah imam Kita mau berangkat sekarang Bila dia bertalbiah Rebah dia Kenapa? Sebab kita datang menyahut seruan Allah Azza wa Jalla Dalam seruan yang besar ini Kita membuat peristiharan Pengakuan La syarika la, Tidak ada sekutu bagimu ya Allah Lebih kami datang ya Allah kita datang mengejarkan haji dengan penuh tauhid kepada Allah Azza wa Jalla kita datang mengerjakan haji untuk membesarkan Allah kita datang mengerjakan haji semata-mata menyahut perintah Allah azza wajalla innal hamda wan ni'matalak ni'matalak wal mulk la syarikalak sesungguhnya tiada sekutu bagimu sesungguhnya segala pujian kenikmatan dan kerajaan Allah milikmu Tidak ada sekutu bagimu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin inlah seruan keramat kalau kita nak kata keramat inilah seruan menjadi syiar bunga-bunga haji setiap jemaah akan bertalbiah para jemaah sekalian secara umumnya ibadat haji bukanlah suatu yang baru dalam sejarah Islam bahkan ia menjadi sebab kepada perhimpunan agung kaum muslimin di Padang Arafah Padang yang seluahnya kira-kira mengikut dalam statistik dalam buku dalam tertubah ini mengatakan 42 km persegi pada hari 9 Zulhijjah setiap tahun untuk melaksanakan satu salah satu daripada rukun haji iaitu wukuf di Arafah. Dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda al-hajju Arafah, haji itu pergi ke Arafah. Kalau ada orang duduk di Mekah 100 tahun, sembilan Zulhijjah dia tidak berniat haji, duduk di Arafah, dia tak akan boleh dipanggil haji. Dia panggil orang Mekah, Duk mana dia tahu? Duk Mekah. Haji? No. Sebab dia tak pernah datang ke Arafah untuk mengejarkan haji pada hari 9 Zulhijjah pada sebagaimana yang ditetapkan oleh pihak pemerintah. Timbul soalan kenapa Arafah berkumpul di sana? Pada waktu yang sama, hari yang sama 9 Zulhijjah berakhir sehingga subuh hari air raya. Orang sakit ke? Orang demam ke? Orang tak larak ke kena usung ke Arafah. Tak boleh wakil. Jemaah haji Malaysia yang sakit yang uzur yang pihak apa ni kesihatan mengesahkan boleh dibawa akan diangkut dengan ambulan. Bawa ke Arafah sekejap. Seketika untuk berwukuf kemudian dihantar balik ke hospital. Yang lain-lain boleh wakil. Boleh bayar dam. Tapi wukuf di Arafah tidak boleh. Timbul soalan orang tanya. Lima dah. Kenapa? Bapa Arafah tak boleh buku, tak boleh wakil, tak boleh tangguh, mesti ada. Dalam pembacaan anak kita tengok pandangan alim ulama ketika membuat analisa Al-Hajj Arafah kepada hadis ini mengatakan bahawa hari Arafah ini hari perhimpunan Allah Subhanahu wa taala nak anugerahkan suatu anugerah yang besar bagi orang yang berada di bumi Arafah. Karena itulah orang yang dipilih ke Arafah jangan sia-siakan peluang yang ada. Berapa lama kita menunggu untuk sampai ke Arafah? Berapa lama kita membuat persiapan untuk ke sana? Tiba-tiba sampai di Arafah orang lain sedang sibuk berzikir, bermunajat, menangis. Kita hanya duduk tersengih-sengih cari unta ambil gambar lebih tolong daripada itu lagi orang lain berdoa untuk mendapat haji mabrur si pak cik, haji ini masih lagi membuat haji malboro di arafah kita kata inilah satu kemalangan yang besar yang menimpa seorang hamba Allah kalau tidak diberi ilmu motivasi yang begitu besar sebab bila kita datang ke Arafah cukup syarat dan rukunnya pada petang Asyiyah di Arafah Pada petang hari Arafah Allah Ta'ala berfirman Kepada hamba-hamba yang berbual di Arafah Afidu ma'ufur lakum Wahai hamba ku Kamu datang ke Arafah ini untuk apa? Untuk mendapatkan keampunan Allah Afidu ma'ufur lakum Keluar daripada Arafah dengan dosa yang diampunkan oleh Allah Nabi SAW bersabda wa lam yarfus Siapa dia haji? Dia tak buat benda yang karut-marut Raja Amin Zunubihi kayom Waladat Umuh Dia keluar daripada dosa seperti hari dilahirkan oleh ibu Maka untuk menyempurnakan ibadat haji Kita duduk di Arafah Kita akan dapat seolah-olah macam hari menerima anugerah Kita dipanggil ke istana untuk dapat pingat Kita tak pergi, tak akan dapat Pergi tersengih-sengih tak ikut SOP kena halau keluar Begitulah orang wukuf di Arafah Yang ikut syarat Ikut adab, ikut SOP insyaallah afidu maghfuran kamu keluar daripada Arafah dengan dosa diampunkan oleh Allah azza wajalla Allahumma ja'al hajjana hajjan mabrura ya Allah jadikan haji yang kita lakukan haji mabrur haji yang kita akan lakukan haji mabrur wa saya masykur sehingga kita layak keluar daripada dosa sebagaimana dilahirkan waktu hari dilahirkan oleh ibu Allahumma amin Para jemaah sekalian bagi menyempurnakan ibadat haji. Umat Islam adalah melakukan persiapan dan persediaan awal terhadap apa saja keperluan berkaitan haji. Seperti contohnya, yang pertama, persiapan ilmu. Seorang bakal haji adalah mempelajari dan sentiasa mengulang kaji cara dan kaedah melaksanakan ibadat haji. Termasuklah mengambil tahu berkaitan rukun-rukun haji, syarat-syarat dan wajib -haji serta larangan-larangan yang haram ataupun yang makruh ketika dalam ihram sepanjang melaksanakan haji. Janganlah kita pergi ke tanah suci dalam keadaan jahil dan menganggap semua perkara mudah, ala simple je, tak buat apa pun tak apa. Sayang sekali. Jika masih ada jemaah haji yang berfikir untuk terus meniru orang lain saja dalam melaksanakan ibadah. Tengok orang gosok tiang kita gosok. Tengok orang buat apa pun buat sedangkan ia melibatkan pelbagai kaedah yang berbeza dan tidak semestinya sama. Fahamilah juga cara melakukan solat jamak dan qasar ketika bermusafir agar mampu dilaksanakan dengan sempurna. Setakat yang ana dapat beberapa jadual penerbangan jemaah haji tahun ni tahun 45 ini beberapa penerbangan dia akan terbang pada jam 6.30 pagi macam mana dia nak salat kita masuk subuh 5.50 pasti pada waktu itu sudah dia ada di atas kapal terbang nah, dia kena belajar lah cara-cara salat atas kapal terbang bagaimana cara nak salat kalau waktu kita waktu ada juga penerbangan yang tengah hari. Selamat kita boleh solat Zuhur dan Asar jamak takdim di di apa ni di airport. Ini yang pukul 5 pagi, pukul 6 pagi. Itulah uh, pihak uh, apa ni kita tanya pihak pengurusan dia kata itu pihak penerbangan. Pihak kita belajar bagaimana cara nak menyelesaikan masalah. Dan juga waktu kita melakukan ibadat. Apa yang patut dibuat ketika di Arafah? Anak dah bagi tip banyak dah dalam video-video kita yang lain. Tuan-tuan boleh tengok tip mengisi waktu keemasan di Arafah selama 300 atau 330 minit apa yang nak diisi. Hari ini dalam khutbah ini saya tak ceramah. Tuan-tuan boleh tengok rakaman. Jadi alhamdulillah kita telah lalui beberapa siri-siri kerusuh haji yang dianjurkan oleh pihak tabung haji, pihak masjid. Anas sendiri telah menyediakan 12 siri kuliah haji dari awal sampai ke Madinah tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube tajuk dia daurah ibadat haji sila download percuma beri kepada keluarga yang nak pergi haji biar dia dengar satu hari satu kuliah ke. contohnya mudah-mudahan ada panduannya khususnya yang dapat kota lewat yang belum lagi kerusu haji ataupun yang nak mengulang kaji haji, -haji insya-Allah kita wakafkan untuk ilmu yang kedua Lakukan persiapan harta untuk perbelanjaan di tanah haram Dan kegunaan sepanjang perjalanan yang mencukupi Selain bekalan untuk perbelanjaan ahli keluarga Atau tanggungan yang kita tinggalkan di negara Sepanjang tempoh peninggalan Mengerjakan haji di tanah suci Utama sekali Harta Duit Wang naik haji tu Biar betul-betul duit halal Jangan ada syubhat, jangan ada. Duit apa awak masuk tabu haji nak pergi Mekah ni? Ai eh, duit ha, ha kita boleh saham. Saham patuh syariah ke tidak? Tak tahu patuh ke tidak? Ha, jangan. Duit apa buat ni? Ai eh, duit ha kita jual benda-benda yang syubhat hasil daripada benda-benda yang tidak halal jual rokok ke jual apa kita ada kedai runcit contohnya ke tepi, kan banyak lagi lah duit-duit ha kita kelentor orang jangan masuk dalam haji kita bimbang seperti tadi bila seorang tu bertalbiahlah baik Allahumma la baik malaikat akan jawab la baik wa sa'daik kamu selamat datang tapi bila orang tu pergi haji dengan duit yang haram bila dia kata la baik Allahumma la baik malaikat kata la la wa la sa'daik tak ada tak ada selamat datang makanan yang haram bekalan kamu haram kerana itulah kata penyair iza hajajta bi bi asluhu suhtun fama hajjat walakin hajjatil iru kalau orang tu pergi haji dengan harta yang haram mu bukan pergi haji unta pergi haji makna mu tak dapat haji perkara yang ketiga penjagaan kesihatan dan persiapan fizikal selain harta yang mencukupi <coughs> ibadat haji turut melibatkan aktiviti fizikal yang banyak seperti tawaf sa'i dan melontar kerana itu sebaik-baiknya kita cubalah buat pemeriksaan kesihatan uh, tengoklah apa-apa yang patut kita buat latihan contohnya supaya bila sampai di Mekah kita insya-Allah Allah, uh, Allah taala bantu kita untuk melaksanakan ibadat yang baik. Ini. Yang keempat ini besar dia panggil persiapan rohani dan jiwa. Panggilan haji sebenarnya melibatkan perjalanan yang jauh untuk beribadat kepada Allah dan membawa hati yang ikhlas dan berbekalkan takwa. Karena itu sebagian ulama mengatakan hajatil qulub ila Allah. Haji hati. Haji fizikal senang ramai orang pergi. Tapi hajatil qulub, haji hati, ikhlas, melakukan ketaatan, tidak riya, tidak takabur dan macam-macam lagi perkara yang mazmumah dihadiah di maka inilah yang besar. Karena itulah Allah Taala sebut dalam surah Al-Baqarah 197, "Wa tazawwadu fa inna khaira az-zadi taqwa wattaqun ya albab." Berbekallah kamu karena sebaik-baik bekalan itu takwa dan uh, bertakwalah kepada Allah wahai orang-orang yang berakal. Baik para jemaah sekalian, mengambil peluang pada bulan yang mulia ini, pada bulan Zulkaedah ini dan insya-Allah dalam sidang akan datang kita akan sebut tentang kelebihan awal Hijjah para jemaah haji di Mekah hendalah memastikan dirinya sentiasa bertobat pada segala dosa yang pernah dilakukannya kita jemaah yang tak pergi haji ni pun ada peluang semalam saya ada satu video kuliah kita bagai ada 10 perkara ataupun 5 perkara dalam video semalam iaitu lah tentang amalan yang berpahala haji amalan berpahala haji kita duduk di Malaysia kita boleh pahala haji insyaallah tuan tengok rakaman. Saya tak nak ulang di sini. Maka kita sentiasa beribadat, bertaubat kepada Allah SWT. Sebaik-baiknya memohon, berusaha memohon kemaafan daripada ibu bapa kalau masih ada. Kepada adik-beradik, kaum keluarga sebelum berangkat ke Tanah Suci. Orang yang tak berangkat ke Tanah Suci. Yang duduk di sini juga bermuah maafan. Mudah-mudahan apabila kita berangkat mengejarkan haji. Kembali ke Tanah Air nanti. Sebersih sebaik daripada segala dosa sebagaimana dilahir, orang yang dilahirkan oleh ibunya dalam hadis yang saya baca tadi man hajja fa lam yarfus wa lam yabsuk raja'a ka waladat ummuhu siapa dia mengerjakan haji dia tidak melakukan perbuatan yang tidak baik maka dia kembali seperti hari dilahirkan oleh maknya hazal hadis rawahul bukhari jadi selain memberi fokus kepada ibadat haji para tetamu juga tumpukanlah ibadat-ibadat yang lain semasa di tanah haram Mekah banyak kiamalil, banyak berzikir, banyak baca Quran, dan juga betapa besarnya solat di Mekah seratus ribu pahala, solat di Madinah seribu. Kenapa kita tidak ambil peluang yang besar? Masih lagi menjadi jaga, duduk ditunggu-tunggu di pintu hotel, tapi tidak menjadi penginap setia di masjid Haram. Para jemaah sekalian itulah yang kita rugi. Kepada jemaah yang belum dipanggil atau mendapat giliran mengerjakan haji, eloklah juga membuat persiapan dan persediaan awal dari sudut ilmu dan kemampuan keuangan pergi daftar dengan haji dengan tabung haji tajuk dia daftar naik haji bawa 1500 bayar serta jaga kesihatan ini kerana ibadat haji ibadat imlukan kemampuan zahir dan batin lebih-lebih lagi menempuh pelbagai cabaran dugaan daripada pelbagai ragan manusia di sana kerana itulah kita nasihat juga ada setengah hal motivasi ni bila jemaah haji stres, dia tak ajak pergi zikir, pergi mukabah, pergi minum zam-zam, dia ajak suruh kantung pokok di apa ni? tulisan-tulisan uh, luah perasaan kita kata itu tidak ada dalam syariat. Jangan buat benda pelik kepada jemaah haji saya, jemaah haji Malaysia. Para jemaah sekalian sebagai kesimpulan, cuba kita semua perhatikan hikmah di sebalik panggilan panggilan Allah pada hamba-hambanya yang menunaikan ibadat haji pada bulan Zulhijah ini. Perintah mengerjakan haji adalah rukun Islam yang wajib ditunaikan oleh mereka yang memenuhi syarat dan berkemampuan. Kita sebagai umat Islam juga menghayati falsafah haji yang menjadi perhimpunan tahunan terbesar umat Islam dari seluruh dunia sebagai lambang perpaduan dan penyatuan umat atas kesatuan akidah yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah cantiknya jika nilai ukhuwah Islam dan sifat berkasih sayang serta saling mengambil peduli antara satu sama lain yang mampu dibina sama umat Islam di tanah suci dapat diteruskan pula setelah kita kembali ke tanah air